Ya, ya. Ya, sebab itulah apa yang berlaku pada Nabi Adam tu, dia secara zuhirnya memang merupakan satu kesalahan lah. Tapi pada hakikatnya dia bukan satu kesalahan. Dari segi mana? Ini kita bimbang kau. Oleh kerana sebut dah, saya mengulas sikit lah. Mengulas, saya takut berlaku salah faham. Baik, etikot kita, akidah kita, bahawa para Nabi dan Rasul itu bertaraf maksum. Selain daripada Nabi dan Rasul, tidak ada yang bertarah maksum. Itu keyakinan akidah al wal-jamaah. Kecuali ada dalam Islam ini satu golongan yang beretika. selain daripada Nabi dan Rasul ini ada juga yang maksum. Ha, ada. Ha, ada dalam. Bukan ada itikah tu Ada orang. Ada orang cahaya macam tu. Kena jaga-jaga. Kalau kita dengar ada orang buat ajaran selain daripada Nabi dan Rasul ni ada yang tarah masum tahulah itu itu bukan lagi ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah tapi ada orang pegang gitu nak kau ada orang pegang gitu siapa dia kelompok Syiah kelompok Syiah ni mereka percaya imam-imam mereka itu maksum seperti Nabi dan Rasul bila sebut maksum jadi sumber hukum lah. Jadi sumber hukum. Ini sebab itu antara sebab kenapa kita tak boleh nak terima ajaran syiah. Salah satunya kerana masalahnya. Mereka percaya bahawa imam-imam mereka itu bertarah maksum sama macam Nabi dan Rasul. Itu bukan pegangan Ahlus Sunnah Al-Jamaah. Nah, tapi kalau ada orang kata syiah itu baik, syiah itu betul, oh Allah lah. Ha, <laughs> nah, cuma nak kata itu bukan ajaran Ahlus Sunnah Al-Jamaah. Ha, ini bak akidah ni kita jelas. Itu Ahlus Sunnah tak terima konsep pegangan. Jadi pertama sekali kita kena pegang bahawa maksum ini adalah suatu yang yang diletakkan pada berkait dengan pada nabi dan rasul saja. Baik, isunya macam mana dengan apa yang berlaku Nabi Adam? Nabi Adam melaku, melakukan larangan, melanggar larangan. Makan buah yang dilarang. Okay. Macam mana kita nak nilai dia ni? Sedangkan kita tahu para nabi dan rasul ini maksum. Macam mana pula dengan kisah dia langgar larangan ni? Jadi seolah macam belawanglah kan. Kemudian Nabi Adam pula bertaubat pula. Bila sebut taubat, tahulah. Bila sebut taubat ni kait dengan dosa lah. Ha. Lalu ke mana? Nak sikur dun. Ha. Ini kena penelitian. Kalau kita tak teliti molek, kita akan akan jadi semabur kat sini. Baik. Berarti pertama sekali hakikat bahawa para Nabi dan Rasul itu bertarah maksum, itu pegangan akidah kita dah. Lalu macam mana kisah Nabi Adam? Ha. Eh, ni. Baik. Sesuatu itu nak dikira dosa tak dosa itu atas niat melakukannya. Pegang konsep. Sesuatu nak kata dosa tak dosa ni dia berkait dengan niat melakukannya. Dengan erti segala perbuatan yang berlaku sekalipun tu dosa tetapi perbuatan tu berlaku pada orang yang dia tiada niat pun nak melakukan perbuatan tu maka dia tidak dikira berdosa. Ah, ha, tidak dikira berdosa. Contohnya orang yang dok semayang zuhur. Tak semayang zuhur. Kena tanya sebab apa dia dok semayang. Terlupa. Tidak berdosa. Kodoh tu wajib kodoh lah dari segi syarat. Tapi nak kira dosa, tidak berdosa. Ha, terlupa. Sama ada terlupa. Ada tiga jenis perbuatan yang dikira tak ada niat. Iaitu tersalah, terlupa, terpaksa. Dan itulah yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Wasallam. Rufi al qalam an salas al khata wa nisyan wa masukrahu alai. Diangkat qalam, yakni tidak ditulis sebagai dosa lah, tidak dikira sebagai salah. Pada tiga jenis perbuatan. Salah tersalah. salah. Bila sebut sebut saja salah. <laughs> tak sengaja atau bukan bukan diniatkanlah salah. Terlupa. Bila sebut terlupa bukan niat dia lah. Terpaksa pun serupa juga. Terpaksa. Terpaksa lakukan sesuatu itu. Itu bukan kehendak dia lah tu. Bukan niat dia terpaksa buat. Bukan kemahuan dia gitu. Terpaksa. Kecuali capu ngenok juga. capu ngenok juga. Tak jadi lah. Contoh macam orang kelapa orang. Tak ada makanan lain kecuali ada ada daging ada babi sepuh. Contoh sepuh. Benda lain tak ada tau. Dia duduk satu tempat mungkin dia sesak. Tak ada makanan lain. Tak tinggal tak tahu tahunya jumpa babi ya seko. Waktu oh, jadi, <laughs> Boleh nak makan. <laughs> jadi dia dia makan daging dia tu sekadar untuk menghilangkan lapor yang boleh menyebabkan kematian dia itu. Sekadar tu, tu sudah lah. Ha, jadi perbuatan itu terpaksa untuk jaga nyawa dia. Jadi nak tahu tak pasal terpaksa atas tuan tu hari tahu kau dicapu ngenok kau ada jadilah <laughs> dicapu ngenok juga. <laughs> ha tu cerita lain. Jadi ha Ah, ha, samalah. Tidak berdosa. tak berdosa. Puasa tak batal. Puasa pun tak batal. Tak batal. Walaupun sepinggang. Walaupun kenyang. <laughs> Walaupun kenyang. Haa, tapi bila sedar tu jangan sambunglah. Bila sedar tu, kena berhenti dulu. <laughs> sambung sekali lagi batal. Haa, jadi sepinggang ke dua pinggang ke tak kisah. Kali lupa... Memang dia tidak dike berdosa bahkan puasa pun tak batal yeah. uh, Sepatutnya kita peringat lah uh, Sepatutnya kita peringat Kita kena peringat dia dan bila dia diperingat dia kena putih lalu Sama-sama <laughs> dah ingat awak kata apa Sebab saya kata tu saya pun saya pernah kena beberapa tahun dulu lah lama-lama dulu Rumah-rumah tepi jalan. Uh, uh kita lah yang silap sebab kita tak peringat ke dia kesilapan tu kita lah kita yang silap lah patutnya kena peringat ke dia <laughs> jadi kalau kecuali uh, kita kita tersalah faham kita ingat mungkin dia ni sakit ah uh, kita tak peringat ke dia uh, lah tapi kalau kita tahu mu ni tak puasa kita kena kena, kena, kena sedar um, kecuali tak dia kita kita beranggapan dia tu mungkin orang yang musafir ke jadi kita tak tak sedar dia lah kerana kita baik saka dia mungkin musafir ataupun pun sakit dan sebagainya ha, jadi tak ada masalah lah tu tapi kalau tak ada apa-apa kita kena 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 tersedar dia lah ha. Ha, jadi ada tiga jenis perbuatan ni tidak dikira ha, sekiranya berlaku pada seorang tidak dikira sebagai berdosa ha, itu kunci dia baik balik kepada kisah Nabi Adam apakah nabi allah adam itu nak mendurhakai allah tidak sebab apa Karena dia telah di di uh, di diperdayalah ah ha, diperdaya diperdaya uh, oleh syaitan dan itu sebagai hikmah allah taala jugalah hikmah dan takdir allah taala dia telah diberitahu tahu dengan maklumat yang salah bahasa kasar kita macam terkenalah diperkena diperdaya di, uh, diperdaya jangan terlaku ah uh, pun ni terbabit dia buat ke ke perbuatan tu. Dalam kadang dia tak ada niat pun untuk melanggar perintah Allah. Jadi ada satu lah kita kata bahawa apa yang berlaku itu bukan satu dosa. Sebab itu bukan perbuatan yang dilakukan dengan kemahuan, niat untuk mendurakai perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia telah di dipesongkan ataupun telah di di, di, di nak kata bahasa kata lah ataupun diperdaya sesuai dengan kehendak hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian orang tanya pula dah jadi istighfar tu? Dia taubat tu? Ha, mana pula Nabi Allah nak taubat? Ha. kita kena ingat ada perkara yang kedua pula saya lagi. Yaitu ada bab dalam ilmu akidah ni orang panggil hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Sesuatu so, perkara tu dikira baik biasa perkara yang baik kepada orang orang ramai macam kita ni. Maksudnya bukan benda salah lah. Tapi pada golongan orang yang dekat Muqarrabin seperti Nabi-Nabi Rasul, benda tu dianggap macam satu kesalahan. Tapi sebenarnya betul benda tu bukan kesalahan. Tapi pada dia seumpama macam satu kesalahan. Ini bab ini ada disebut oleh ulama Usuluddin. Hasanatul Abra Sayyatul Muqarrabin. Pada kita benda tu bukan dosa. Tapi pada orang-orang yang terpilih seperti Nabi dan Rasul, dikira macam dosa. Jadi, Nabi Adam ini beristirahat bertobat atas perkara tadi itu. Sedangkan perkara itu, kalau hukum orang kita, bukan satu dosa. Ha, bukan. Dia macam ginilah. Qiyamul lail, bang malam. Pada kita bukan satu kewajipan. Tapi pada Nabi dan Rasul, satu kewajipan. Nabi dan Rasul itu wajib berqiyamul lail. Kita tak kita sunak lah. Bukan satu kewajipan. Jadi, benda yang sama juga pada golongan tertentu menjadi satu kewajipan. Benda yang samalah lebih kurang. Jadi, taubatnya Nabi Adam AS itu adalah sesuatu yang pada dia dikira sebagai dosa tapi pada kita sebenarnya bukan satu dosa. Ha, itu kita kena faham macam lah. Jadi, kita dapat sikulah antara apa yang berlaku pada Nabi Adam AS dengan etikot kita itu bahawa pada Nabi dan Rasul ini tarah maksum. Bila dia sebut maksum, tiap pelahari daripada dosa. Tiap pelahari daripada salah dan dosa. Perkara yang sama juga berlaku pada Nabi Musa. Nabi Musa waktu tumbuk orang abang mati tu. dan perkara yang sama juga berlaku pada kisah Nabi-Nabi yang lain. Kita kena faham tak kaedah yang sama lah. Hakikat, kita kena pegang hakikat bahawa para Nabi dan Rasul maksum tarahnya. Jadi kisah-kisah yang berlaku tadi tu kena perincikan dia. Dan kesimpulan mudahnya, bahawa perbuatan itu bukanlah perbuatan dosa pada hakikatnya. Sebab dia berlaku bukan dengan keinginan untuk melakukan kesalahan. Keinginan untuk buat dosa kesalahan bukan. Berlaku sama ada tersalah, terlupa, terpaksa dan sebagainya. Ia berlaku dengan sebab itu. Dan perbuatan yang berlaku dengan uh, atas keadaan-keadaan seperti itu tu tidak dikira sebagai dosa. itu hikmah Allah. hikmah lah. dia bukan balasan atas dosa dia tu. Dia, ditetapkan ditetapkan Allah. Di, dikeluarkan daripada, daripada syurga itu dengan hikmah yang dikendaki oleh Allah Subhanahu SWT. itu memang hikmah dia lah. Itu bukan itu bukan apa ni balasan daripada seksaan atas perbuatan dia tu. Baik. Jadi uh, kamu kata Nabi Isa, Hawarijin adalah kamu takut akan segala maksiat. Dan adalah kami sekalian ambia, kami para nabi pula takut akan kufu. Ketakutan kami iaitu Allah Taala cabut iman. Padahal mereka ini sudah dimaksum. Sudah terpelihara, terjaga. Ha, jadi itu ketetapan Allah. Tapi diri orang tu sendiri tetap adanya perasaan takut. Macam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga lah. Nabi kita tahu maksum. Semua Nabi Nabi Rasul tak ada hanya sama. Maksum dari segi tu Tapi perasaan takut kepada Allah Ta'ala tetap ada. Maka di sini nak diberitahu bahawa para Nabi juga ada perasaan takut dia tu. Cuma dalam kisah ni nak beritahu bahawa kelompok Hawariyin mereka takut supaya sekiranya mereka ni terjebak, terjatuh, teruji dengan perbuatan maksiat. Tapi pada Nabi pula, mereka takut juga. Takut sekiranya dicabut iman oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada perasaan takut tu. Sekalipun pada hakikatnya tak berlaku. Sebab apa? Mereka ni sudah diletakkan Allah, dipilih oleh Allah dan tarafnya adalah taraf maksum.